Double strike, double strike, double strike. Baik, baik, baik. Ni geng-geng mabuk laut. Minggu lepas mabuk tertonggeng. Minggu ni tak tertonggeng . Lagi 10 minit . Macam itu okey ngam. Mat kau relax je. Kau dah ngam Mat. Double strike. Wah, double strike, double strike. Baiklah. Baik, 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 baik. Mesej sama lah, kita lah. Mesej. Naik dulu, naik dulu. Itu tenggiri bang. Jangan marah, jangan marah. Itu tenggiri bang. Layan, Mat. Jangan tekan biar je. Pak, Mat. Kulung. Abang ni tadi ngantuk. Dah 10 minit lah ni. Ngantuk je. Wuhuu. Raju, raju. Kulung. Lambat gila tu punya. Lambat gila mak punya. Mesej tak buat. Mesej lama berapa, Mak? Mesej 5,000 bawah. 5,000 kereta. Tak mengenai kahwin ni dua. 5,000 kereta. Tak buat. Tak buat. Tak buat. Takut tu lagi tu. Laju, Mak. Laju, Mak. Bukan apa takut pun. Dia punya perambut 20 lb je. 20 pun perambut. Bukan apa. 20 pun. Kereta dah baik punya. Tadi yang baik, Mat. Makan 15 je. Dengar tu. 15 je. Lagi nangis. Mat dah. Relax. Laju, Mak. Kasih baklir. Baklir bagus. Baklir. Baklir. Laju, Mak. Pulang. Wah, hari aku jadi. Jadi ni je. Hari ni tengah ni. Hari ni talang. Ni tenggiri. Lain macam terik dia tu. Macam pun tak nampak lagi. Talang-talang apa? Boleh main ke tak? Betul. Gantung, Mat. Gantung, Mat. Ikan matin. Ke GT? Talang. Ke GT, payah lah, Mat. Belum, Mak. Belum, Mak. Lagi, Mak. Lagi. Bay, kadang sebab perambut, Bay. Tukar perambut orang. Ya. Kadang sebab perambut. Aku pakai 80% je. 80% je. 20 tahun ni. Ada waktu-waktu. Tak pun dah naik. Tak sampai tu langsung. Mat. Gesek. Dah boleh gesek ke awak. Apa rupa lagi ni? Gigi. Gigi ngikut. Kat tengok jangan kita tengok. Ikan lesen. Ikan target. Lagi mak. Ini sikit atas. Jangan jauh puas lah. Gitu. Jaga, bersilang jaga. Aku ni dah nak dekat ni, Mat. Kau dah, kau sana. Aku tak ke sana, Mat. Jungga tu. Jungga. Tu, ngam. Alhamdulillah. Okey. Ni. Lagi tadi layan. Tuan. Okey. Mat, sini, Mat. Tengok sini. Gigi batang. Batang dah, jumpa dah. Dah jumpa. Ikan target kita tenggiri. Belakang. Oh, tak dapat. Oi, Mat, jangan paksa. Kami ikan, Mat. Jangan paksa. Slow. Dia kena dada je tu. Timur sikit. Alhamdulillah. Lesen. Ikan target. 2019. Kepala. Tu. Tengok tepi.